Pernah tak anda terfikir tentang satu kuasa yang tak nampak yang ada di sekeliling kita setiap masa? Ya, elektrik. Ia memang nadi kehidupan moden kita, tapi ia juga satu bahaya yang senyap. Dalam perkongsian kali ini, kita akan kupas macam mana nak berkawan dengan kuasa ni secara selamat dan profesional. Sebab apa? Sebab dalam bidang ni, ilmu itulah yang boleh jadi penentu antara hidup dan mati. Okey, sebelum kita pergi lebih jauh, saya ada satu soalan untuk anda. Apa agaknya punca paling biasa kemalangan elektrik dekat tempat kerja? Hmm, adakah sebab peralatan rosak ataupun kecuaian manusia? Jawapannya mungkin akan mengejutkan anda. Jom kita cari tahu sama-sama. Baiklah, kita masuk bahagian satu, bahaya yang tersembunyi. Kenapa ia bahaya? Sebab elektrik ni, dia tak ada rupa, tak ada bau, tak ada bunyi. Ia datang senyap-senyap. Jadi, penting sangat untuk kita tahu kat mana bahaya ni menyorok. Cuba bayangkan sekejap. Elektrik ni ada di mana-mana kan? Dari kita cas telefon, sampailah ke mesin-mesin di bengkel, dia macam pembantu setia kita. Tapi, jangan salah faham. Kalau kita tak hormat dia, pembantu ni boleh bertukar jadi musuh dalam sekelip mata. Jadi, isunya bukanlah takut. Isunya ialah kita kena sentiasa waspada. Bila kita faham risikonya, barulah kita boleh kawal keadaan. Jadi, macam mana sebenarnya bahaya yang kita tak nampak ni boleh cederakan kita? Ha, dalam bahagian dua ni, kita akan siasat betul-betul apa punca renjatan elektrik bila kita dah tahu macam mana benda ni boleh jadi, lagi senanglah kita nak pastikan ia takkan jadi. Secara asasnya, ada dua cara kita boleh kena renjatan. Pertama, sentuhan langsung. Yang ni senang faham kan? Macam kita terus sentuh wayar hidup. Yang kedua ni licik sikit. Sentuhan tak langsung. Contohnya, kita sentuh badan logam peralatan yang nampak okey je dari luar, tapi rupa-rupanya ada arus yang dah bocor kat dalam. Tiba-tiba je, seluruh badan peralatan tu dah jadi live. Bahaya kan? Jom kita pecahkan lagi. Fikirkan konduktor terdedah ni macam jerangkap sama. Contohnya, kabel yang penebatnya dah terkoyak. Lepas tu ada tindakan tidak selamat. Ini pilihan kita sendiri. Macam nak cepat punya pasal, kita tak matikan suis utama. Prosedur tidak selamat pula bila kita abaikan peraturan yang dah ditetapkan. Dan akhir sekali, kebocoran arus. Yang ni paling senyap. Tiba-tiba je mesin yang kita percaya tu boleh bagi renjatan. Keempat-empat ni memang resepi untuk bencana. Okey, kita dah kenal musuh kita. Sekarang, macam mana nak lawan? Jawapannya ada dalam bahagian tiga, tiga teras keselamatan. Yang ni bukan setakat senarai peraturan tau. Ini adalah satu falsafah, macam perisai yang kita kena pakai setiap masa. Fikirkan tiga teras ni macam kerusi tiga kaki. Kalau satu kaki patah, yang lain semua akan tumbang. Pertama, pencegahan kemalangan. Maksudnya, kita rancang kerja betul-betul untuk elak bahaya dari awal lagi. Kedua, disiplin. Jadikan keselamatan tu satu tabiat. Bukan buat bila rasa nak buat je. Dan ketiga, utamakan keselamatan. Maksudnya, tak ada kompromi. Keselamatan sentiasa nombor satu, walau apa pun jadi. Ha, ayat ni memang tepat. Senang cerita macam ni lah. Keselamatan ni bukan macam cat cantik kat dinding bangunan. Ia adalah tapak konkrit bangunan tu sendiri. Kalau tapak tak kuat, bangunan secantik mana pun boleh untuh, kan? Sama juga dengan kerja pendawaian. Kalau keselamatan tak dijaga, kerja sehebat mana pun tetap tak ada nilainya. Falsafah dah ada. Sekarang jom kita jadi lebih praktikal. Dalam bahagian empat ni, kita akan tengok garis panduan kerja selamat. Anggap je ni macam checklist dalam kepala kita yang wajib kita guna setiap kali nak buat kerja-kerja elektrik. Jadi, untuk pastikan tempat kerja kita selamat, ada lima benda penting. Satu, kita perlukan peralatan sokongan yang betul. Dua, kita kena ada ilmu tentang bahaya yang ada. Tiga, wajib ikut peraturan sedia ada. Empat, jangan sekali-kali lupa matikan bekalan kuasa. Ini paling asas. Dan lima, yang ini paling penting, sikap kita. Kena sentiasa berhati-hati macam ada reda yang boleh kesan benda-benda tak kena. Sekarang, jom kita cakap pasal PPE atau peralatan perlindungan diri. PPE ini anggap je macam baju perisai kita. Dialah benteng pertahanan terakhir. Kalau semua langkah lain gagal, PPE inilah yang akan melindungi kita dari arus elektrik. Setiap satu dari sarung tangan sampailah ke kasut, semua tu direka untuk satu tujuan, pastikan kita boleh balik rumah dengan selamat. Okey, ini tentang diri kita sendiri. Pakai pakaian keselamatan yang sesuai, guna PPE yang lengkap. Dan yang ini tolong dengar betul-betul, jangan pakai apa-apa barang kemas, cincin ke, jam tangan ke, rantai ke. Benda-benda logam ni umpama highway untuk elektrik masuk ke badan kita. Serius, tak berbaloi langsung ambil risiko macam ni. Keselamatan ni bukan pasal diri kita je, ia juga tentang peralatan kita. Pastikan semua alat dalam keadaan tip-top. Jangan ada yang retak atau rosak. Kalau guna kabel sementara, pastikan ia terlindung elok-elok. Jangan biar terdedah, nanti orang terpijak atau terlanggar. Dan sentiasa tengok sekeliling. Kalau ada bahan mudah terbakar dekat situ, bahaya elektrik itu boleh jadi berganda-ganda lagi teruk. Baiklah, kita dah faham bahayanya, kita pun dah tahu prinsipnya. Sekarang masa untuk bertindak. Dalam bahagian 5 ni, kita akan susun semuanya jadi satu urutan tindakan yang jelas. Langkah pemasangan selamat. Langkah ni kena ikut satu persatu setiap masa, tak boleh langkau. Okey, tolong hafal 5 langkah ni, jadikan ia macam rutin wajib. Langkah 1, yang paling-paling penting, matikan bekalan kuasa dan pastikan betul-betul dah mati. Langkah 2, periksa semua peralatan anda. Pastikan semuanya elok. Langkah tiga, pakai baju perang anda, iaitu pakaian keselamatan dan PPE. Langkah empat, hati-hati dengan alatan tajam. Jangan sampai cedera sebab benda lain pula. Dan langkah lima, pastikan tangga anda stabil dan selamat. Ingat, lima langkah mudah ni boleh selamatkan nyawa. Jadi, apa yang kita boleh simpulkan? Keselamatan elektrik ni, ia bukan sekadar checklist untuk kita tanda. Bukan. Ia adalah satu disiplin, satu tabiat, satu cara berfikir yang dah sebati dalam diri kita, kita amalkan setiap hari untuk setiap tugasan tanpa gagal. Baiklah, ini rumusan penting untuk kita ingat. Pertama, fahamkan beza antara sentuhan langsung dengan tak langsung. Kedua, sentiasa amalkan tiga teras: pencegahan, disiplin dan keselamatan. Ketiga, jadikan lima langkah pemasangan tu sebagai amalan wajib. Dan yang paling penting, ingat Alat keselamatan terbaik bukan pada PPE yang kita pakai tapi pada sikap dan minda kita sendiri. Sebelum kita tamat, saya nak anda tanya diri sendiri satu soalan. Apakah satu amalan keselamatan yang anda akan mula utamakan? Bukan esok tapi hari ini. Pilih satu. Jadikan ia komitmen pribadi anda. Sebab dalam dunia elektrik, tabiat-tabiat kecil yang kita amalkan secara konsisten inilah yang akhirnya akan menyelamatkan nyawa kita. Sentiasa beringat dan utamakan keselamatan.